بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء وخاتم المرسلين نبينا وقدوتنا وقره اعيننا محمد ابن عبد الله الهادي الامين wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man sara ala hadihim ila yaumiddin amma ba' Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muslimin dan Muslimat, ibu-ibu, tuan-tuan dan puan-puan yang Allah rahmati lagi Allah kasih sekalian. Alhamdulillah kita memuji memuja Allah Subhanahu wa taala di atas rahmat Allah, di atas hidayah, di atas taufik dari Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini pertemuan kita setiap hari Isnin jam 10.30 pagi majlis kita yang dianjurkan oleh Persatuan Wanita Islam Prihatin yang sentiasa memberikan kita peluang untuk sama-sama kita dapat menuntut ilmu Allah Subhanahu Wa Taala kita mohon kepada Allah pada pagi ini agar pengisian kita pembelajaran kita dikurniakan rahmat oleh Allah, Allah memberikan keberkatan kepada kita, Allah melapangkan dada kita, membuka minda kita, Allah mempermudahkan kita untuk kita memahami ilmu-ilmu Allah Subhanahu wa taala, mudah untuk kita mudah untuk kita apa memahami apa yang akan kita pelajari pada pagi ini kita tidak akan faham kalau Allah Ta'ala tidak fahamkan kita. Oleh sebab itu, kita sangat memerlukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk membantu kita semua dalam kita menuntut ilmu dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi saya sekadar pembimbing sahaja, moga-moga Allah mengampuni dosa kita semua kerana majlis ilmu ini juga dikaitkan dengan penghapusan dosa. Maka pagi ini seperti yang tuan-tuan dan puan-puan uh, mengetahui di poster ataupun di hebah-hebahan yang telah diberikan, kita masih lagi tema besarnya, tajuk besarnya adalah tentang fadha'il a'mal. Kelebihan-kelebihan beramal. Apabila kita sebut tentang kelebihan-kelebihan beramal, maknanya kalau kita buat satu amal, dia ada banyak kelebihan, tetapi kita nak kecilkan kelebihan itu dari sudut kelebihan penghapusan dosa. Kalau sebelum ni mungkin kita belajar amal ni dapat dapat perbagai sudut kelebihan, tetapi untuk kali ini kita akan memberikan tumpuan kepada kelebihan dari sudut Penghapusan dosa-dosa yang kita lakukan itu kelebihan dia. Apa amal-amalnya? Ha, amal-amalnya berbeza. Kalau sebelum ni kita belajar satu amal, tapi kelebihan dia perbagai sudut. Contohnya, kalau sebelum ni kita belajar tentang amal apa lah sekali kita belajar sebelum ni, uh, kita belajar amal tentang apa yang last kali kita belajar sebelum ni? Ingat tak? Minggu lepas kita belajar tajuk tentang Doa-doa malaikat kan? Doa malaikat. Doa -doa doa -doa. Ha, kalau macam doa malaikat tu dia sama macam tajuk pagi ni. Dia fokus. Kelebihan dia apa? Doa malaikat. Tapi amalnya banyak. Kalau macam kita belajar sebelum ni tajuk solawat dan salam. Ha, dia satu amal. Amal dia solawat dan salam. Tapi kelebihan dia banyak. Ha, dia berbagai sudut ha, Tapi amalnya satu ha, Tetapi saya ubah pendekatan Yang kita telah lalui pada dua minggu lepas Dan juga pada minggu lepas Amalnya itu banyak Tapi kelebihan dia Fokus kepada doa malaikat ha, Kalau macam pagi ini Amal tu banyak Berbagai amal Tapi kelebihan dia pada penghapusan dosa ha, Jadi saya harap tuan-tuan jelas tentang tajuk yang kita nak pelajari pada pagi ini. So saya nak tukar-tukar dia punya pendekatan dia. Okey, kita pergi kepada permulaan dia. Okey, ini adalah siri pertama ya. Ini adalah siri yang pertama. Ini bermakna pada minggu hadapan kita akan belajar lagi beberapa amal-amal. Di dalam nota saya hanya kongsikan ada 13 amalan sahaja. Sempat ataupun tidak sempat pada pagi ini, kita mohon rahmat dari Allah. Kalau kita tak sempat nak habis 13 amal pada pagi ini, kita akan bawa amalan-amalan itu kepada minggu hadapan. Siri yang kedua. Insya-Allah akan ada lagi nota tambahan bagi amal-amal yang berikutnya bukan sekadar ada 13 amalan. Ada lagi amal-amal yang lain insya-Allah. Baik, kita lihat terlebih dahulu tentang hakikat dosa. Kita semua adalah hamba Allah yang selalu terdedah kepada dosa. Kita bukan para nabi yang mereka ini maksum. Allah Taala menjaga mereka di kalangan para nabi. Kita adalah orang biasa. Uh, maka kita sangat banyak kekurangan. Kita kena mengakui diri kita seperti itu. Apabila kekurangan kita yang sangat menakutkan kita bukan kekurangan dari sudut kita lupa ke, kita lambat nak faham ke, uh, kita tak banyak harta ke, kekurangan itu tak apa. Tetapi kekurangan yang kita bimbang adalah kekurangan kelemahan kita dari sudut kita selalu melakukan dosa kepada Allah Subhanahu SWT. Tetapi kita tidaklah perlu bimbang dari sudut dosa kita diampunkan kerana Allah Ta'ala itu maha pengampun. Maka apabila hamba seperti kita ini yang selalu melakukan dosa, maka di sana ada beberapa jalan untuk kita menghapuskan dosa. Untuk kita mengambil jalan tersebut, maka perlulah kita mengambil perhatian terlebih dahulu dari sudut dosa ni sebenarnya macam mana bagi kita. Adakah dosa ini ia benda yang biasa sahaja bagi kita? mari kita hayati yang pertama adalah dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat al-Bukhari juga diriwayatkan oleh sahih Muslim. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Innal mu'mina yara zunubahu Sesungguhnya seorang yang benar-benar mukmin. Mukmin ni dia adalah gelaran bagi orang yang beriman. Sesungguhnya seorang yang beriman ketika dia melihat dosa-dosanya maka dia akan pandang, dia akan lihat dosanya seperti apa? Ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa'a alayhi. Orang yang beriman pada Allah ni, dia kenal Allah. Dia tahu tentang azab Allah. Dia tahu tentang hakikat neraka tu macam mana. Maka apabila dia berdosa, dia akan lihat dosa dia itu seolah-olah dia sedang berada di bawah gunung yang dia takut gunung itu akan menimpanya maksudnya orang yang beriman ni dia memandang dosanya sangat berat seolah-olah dia pandang dosa dia tu bila-bila saja azab Allah taala tu boleh kena kepada dia dia memandang dosa dia buat tu berat seolah-olah dia sedang berada di bawah gunung yang gunung tu akan hampap dia akan jatuh kepada dia itulah orang yang beriman mereka akan merasa dosa yang dia buat ini sangat berat kesan dia seolah-olah gunung itu akan hempap dia maka orang yang kenal Allah dia kenal diri dia yang sebenar kekurangan dia tahu tentang azam Allah maka dia akan rasa berat dosa yang dia lakukan tetapi kalau orang yang sebaliknya Nabi mengatakan wa innal fajira manakala orang yang durhaka orang yang selalu melakukan uh, kedahkan kepada Allah dia akan tengok dosa dia macam mana yaradunuhu ka dzubab marra ala anfih dia melihat dosa-dosa dia seperti seekor si lalat yang hinggap di hidungnya Maksudnya ada kumpulan manusia yang lain dia anggap dosa ni hmm tak apalah kan dia anggap dosa ni dia dia anggap remeh dosanya dia anggap dosa ni macam lalat je yang duduk di atas hidungnya dia boleh halau macam tu je tapi orang beriman dia bukan anggap seperti lalat tetapi dia anggap seperti gunung yang akan menghempap dia inilah perbezaannya di antara orang yang benar-benar kenal Allah dengan orang yang tidak mengenali Allah. Orang yang beriman dia tak sama dengan orang yang tidak beriman. Jadi hendaklah kita didik diri kita, okay? Kita lembutkan hati kita untuk kita memandang dosa yang kita buat ini sangat berat. Berat dosa kita terhadap puan dia tidak akan hilang sekalipun kita sudah mati dosa kita tidak akan hilang kalau kita berada di hari akhirat maknanya dosa kita ni akan dibawa sampai mati sampai kita di hari akhirat dia berbeza dengan penyakit-penyakit yang lain kalau kita penyakit ada pada tubuh badan kalau kita mati, sakit tu hilang. Apabila kita dibangun di hari akhirat, kita tak lagi merasa sakit. Tetapi kalau kita berdosa kepada Allah, kita tak ambil jalan, kita tak ambil peluang, kita tak ambil ruang untuk kita bertaubat kepada Allah, tak mau hapuskan dosa kita, maka kita berhadapan dengan perkara yang sangat membahayakan kepada kita. Kerana dosa ini balasannya adalah azab Allah. Azab Allah taala kalau kena azab Allah taala ni dia sangatlah pedih. Jadi dari marilah kita pada pagi ini kita sama-sama mengambil peluang, mengambil ruang untuk kita menghapuskan segala kesalahan-kesalahan kita. Selama ini mungkin kita nak buat amal ni kita lebih nampak kepada ganjaran dari sudut pahala, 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 pahala. Sedangkan kita terlupa dalam masa yang sama kita berdosa kepada Allah. Sebab apa tuan-tuan dan perempuan? Kalau kita hanya memikirkan dari sudut kelebihan buat amal dapat pahala, tetapi kita tidak ambil berat tentang dosa kita, nanti dosa kita pun akan dibawa di hari akhirat. Caranya macam mana? Allah Ta'ala akan timbang. Ha, dosa kita akan ditimbang dengan pahala. Kita bimbang pahala kita itu tidak setara dengan dosa yang kita lakukan menyebabkan kita dicampakkan oleh Allah ke dalam api neraka. Maka kita janganlah hanya apa memikir dari sudut nak dapat pahala tetapi kita tidak memikirkan dari sudut macam mana kita nak hapuskan dosa kita apabila kita nak berhadapan dengan Allah Azza wa Jalla. tajuk ini dapat memberikan kita kekuatan, dapat me apa menambahkan lagi kita semangat untuk kita buat amal-amal, untuk kita buat amal-amal soleh. Okay, itu untuk hadis yang pertama. Perkara yang kedua, mari kita sama-sama menghayati apakah yang diucapkan oleh Bilal bin Sa'ad. Dia bukan hadis Nabi SAW, tetapi dia adalah asar. Dia adalah kata-kata orang-orang yang salih di kalangan para tabi'in, di kalangan para sahabat dan sebagainya. Maka Al-Auza'i. Al-Auza'i ni dia seorang tabi'in. Dia kata, aku pernah dengar Bilal bin Sa'dun radhi Bilal bin Sa'ad ini mengatakan dia kata apa dia kata la tanzur ila sigaril khati'ah janganlah engkau melihat sudut dosa itu dari sudut kategori dia maksudnya apabila kita sebut bincang pasal dosa hanya orang takut dosa ni ah kali dia dosa besar je. Ada orang dia dia memikir dosa ni dia tengok dosa, dosa besar ke dosa kecil. Dosa besar ke dosa kecil. Betul. Memang dalam Islam ni ada perbezaan. Dosa besar lain, dosa kecil tu lain. Betul. Ah bahkan di bahkan di Pusatan Wanita Islam Prihatin ni pun ada menganjurkan kelas tentang dosa-dosa besar bersama dengan ah uh, datuk Dr fatma kalau tak silap saya pada hari uh, pada hari selasa petang ha, jadi pertama yeah, kan. ikuti kelas-kelas tersebut untuk belajar tentang dosa-dosa besar seorang yang beriman dia kenal tentang arti dosa ni dia tidak hanya memandang dari sudut dia besar ke kecil seperti mana kata bilal bin sa'ad tetapi yang kita perlu pandang dekat mana kata beliau walakin walakin inzur man asaita tapi kata bilal bin saad engkau kena lihat kepada siapa yang kau buat maksiat tu bukan engkau melihat dari sudut dosa kau buat tu besar ke kecil tetapi yang kau perlu ambil tahu adalah kepada siapa kau buat dosa tu maksudnya beliau nak mengatakan kepada kita kalau kita buat dosa besar, kita buat dosa kepada siapa? Kita buat dosa kepada Allah. Kalau kita buat dosa kecil, dia tetap dosa. Kau buat dosa kecil kepada siapa? Kau buat dosa kecil kepada Allah. Allah tu siapa dengan kita? Allah yang ciptakan kita. Kita telah buat dosa pada Dia. Allah bagi kita makan, Allah bagi kita minum, Allah bagi kita nyawa, Allah bagi kita boleh berjalan, Allah bagi kita boleh mendengar, Allah yang bagi kita boleh melihat. Allah yang bagi lidah kita ini boleh rasa perbagai. Nak kata iman Allah ni kita tak terbayar. Tetapi kita melakukan dosa itu kepada Allah. Dia besar ke dia kecil kau tetap buat kepada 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 Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ini adalah para ulama ni mereka sangat takut dengan dosa. Bukan mereka melihat kepada besar dan kecil tetapi mereka melihat kepada kepada siapa kau buat dosa tu. Uh, dosa ni seperti mana kita menyakiti hati Allah. Kita menyakiti Allah subhanahu wa ta'ala. Kata-kata ini uh, saya ambil dia dalam riwayat Imam Ahmad dalam kitab Az-Zuhdi. Ini adalah kata-kata salafus soleh yang boleh kita jadikan sebagai slogan. Uh, bukan bermakna kita tak boleh belajar dosa-dosa besar saja tak memang perlu kita belajar tentang dosa sebesar apa yang dilakukan oleh persatuan wanita ini dan kelas-kelas yang lain belajar tentang dosa ni sangat-sangat dipuji sebab kita ni kadang-kadang duk kejar tentang pahala-pahala pahala tanpa kita belajar tentang dosa jadi marilah sama-sama kita baiki diri kita kita masih lagi ada peluang sebenarnya untuk kita menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan yang kita, Allah Taala je yang tahu sebenarnya apa yang kita dah buat kepada Allah. Kita tak perlu cerita pada orang lain tapi cukup dengan Allah yang tahu. Mari kita ambil peluang nyawa kita masih ada ya untuk kita sama-sama menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka apakah amalan-amalan tersebut? Okey, di sini saya nyatakan ruang lingkup amalan tersebut. Okey. Semua amalan-amalan ini ada yang kita pernah belajar sebelum ini. Nanti saya akan kemukakan semula. Okey, apa bentuk amal-amal yang boleh menghapuskan dosa kita? Okey. Amal-amal itu pelbagai sudut. Ada amal dari sudut dikaitkan dengan iman ada amal dikaitkan dengan taharah ada amal dikaitkan dengan ibadat solat ada dikaitkan dengan puasa ada dikaitkan dengan akhlak ha lupanya kita ada dari sudut akhlak ni pun Allah bagi untuk penghapusan dosa rahmatnya Allah pada kita ni punyalah Allah Taala ni nak bagi kita ni dosa kita dihapuskan. Allah Taala bagi kita pelbagai ruang dan jalan untuk kita menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan. Dan ada juga amal itu dari sudut sedekah. Ada juga amal itu dari sudut kita berzikir. Ada juga amal itu dari sudut ibadat haji ada juga penghapusan dosa melalui ibadat pelaksanaan hukum-hukum hudud dan ada juga dikaitkan dengan bab jihad. Ha ini adalah ruang lingkup amalan. Setiap daripada amalan ini kita akan datangkan contohnya. Dalam bab iman ni amal apa yang dikaitkan dengan iman boleh menghapuskan dosa. Insya-Allah pada pagi ini kita akan mengambil uh, beberapa contoh daripada berkaitan dengan iman nanti akan ada satu contoh berkaitan dengan taharah pun ada solat pun ada akhlak pun ada insyaallah pagi ini kita akan belajar kita pergi kepada amal yang pertama okey amal yang pertama uh, Amalan yang pertama ni dia bersangkut paut dengan keimanan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam amalan yang pertama amalan yang pertama ini adalah mengikuti rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan sekadar dikaitkan dengan iman tetapi kalau kita berusaha sedaya upaya untuk kita ikut apa yang Nabi suruh buat, kita ikut. Apa yang Nabi larang kepada kita buat, kita tinggalkan. Kita usaha, kita ikut sedaya upaya kita. Kenapa? Kalau kita ikuti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam pelbagai sudut, Maka kita dijanjikan oleh Allah Dengan penghapusan dosa Di manakah rujukannya Yang mengatakan kalau kita ikut Nabi ini Allah menghapuskan dosa Kita rujuk dalam Surah Al-Imran Surah Al-Imran Kita rujuk pada ayat yang ke-31 Ini rujukan kita Okey, kalau kita baca surah Ali Imran ayat 31 ni, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni. Allah Taala pesan kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, katakanlah wahai Muhammad Maksudnya Allah Ta'ala minta kepada Nabi Muhammad sampaikan maklumat ni. Maklumat apa? In kuntum tuhibbunallah. Jika kamu ni betul-betul mencintai Allah. Maksud dia kalau kita. Okay, kalau saya tanya pada semua. Tanya pada diri saya. Tanya pada diri tuan-tuan dan perempuan. Tuan-tuan dan perempuan sayang tak pada Allah? Cinta tak pada Allah? Maka kita katakan, ya saya sayang pada Allah, saya cinta pada Allah. Apa buktinya kamu cinta dan kamu sayang kepada Allah? Maka ayat ni memberikan jawapan. Jawapannya cara cinta kepada Allah kena buat apa? Fattabi'uni. Maka ikutilah aku. Ha, ikutilah aku aku dekat situ merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ikutilah aku maknanya ikutilah nabi sallallahu alaihi wasallam ha itu amal dia ha ikutilah aku tu maknanya itulah amalan dia ha apa kelebihan dia apa fadilat dia kalau ikut nabi dekat bawah tu lepas tu Allah Taala sebut kalau dah ikut aku ikut nabi sallallahu alaihi wasallam Allah janjikan apa yuhibbikumullah Nescaya Allah mengasihani kamu. Itu kelebihan pertama. Maksudnya kalau kita ikut Nabi, Allah Ta'ala akan kasih kepada kita. Ya Allah, tidak ter... Apa, kita kata sangat besar kasih sayang Allah. Tidak ada nilai tuan-tuan dan perempuan. Kalau kita kata kasih ibu tidak bertepi, apatah lagi kasih Allah. Kalau ibu ni dia kasih pada anak dia, dia boleh buat apa saja untuk anak dia bagaimana kalau Allah kasih kepada kita kan antara kasih sayang Allah taala ni yang besar yang kita nak apa kalau mak kita kasih dekat kita kita nak minta sesuatu mak kita akan belikan pada kita betul kan kalau anak dia tahu ayah dia kasih kat dia, dia nak minta macam-macam dekat bapak dia. Bapak dia akan belikan untuk dia. Tapi bayangkan kalau Allah dah kasih kepada kita, agak-agak tuan-tuan nak apa kepada Allah? Tentulah di antara yang kita nak kepada Allah apa? Kita nak minta kepada Allah syurga Allah. Kan? Syarat dia apa? Kelebihan dia kat mana nak dapat? Maka Allah Ta'ala kata apa? Ikut Nabi dulu tapi bukan sekadar Allah taala kasih pada kita. Yang kedua apa dia? Waygh filakum. Gariskan pada perkataan waygh filakum. Dan Allah akan sentiasa mengampuni dosa-dosamu. Ha, mengampuni dosa-dosamu itulah kelebihan pada amalan mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah dalil dia. Inilah rujukan dia. Ha, jadi kalau orang tanya, di manakah dalil yang mengatakan kalau kita ikut Nabi, Allah akan hapuskan dosa kita. Kita kemukakan ayat 31 dalam surah Ali Imran. Ha, jadi kalau saya tanya soalan, uh, di manakah amalannya penghapusan dosa? Kita jawab dekat ayat, Fattabi'uni. Ha, apa kelebihan Fattabi'uni? kelebihan dia ada dua lah. Salah satu darinya adalah yaghfilakum. Allah Taala mengampuni dosa-dosamu. Sebab itu kita sering kali ajak pada semua jemaah. Kita selalu paparkan hadis-hadis Nabi, kita belajar hadis Nabi. Kita nak kalau boleh hidup kita ni semua ikut macam Nabi. Kita nak selawat salam macam Nabi SAW. Sebab apa? Bukan kita nak bincang dari sudut boleh ke tak boleh. Tetapi yang pertama kita nak dapat kelebihan apa? Aku nak termasuk dalam kumpulan manusia yang Allah Ta'ala kasih kepada aku. Sebab apa? Sebab Nabi baca selawat macam tu aku pun nak baca macam mana Nabi baca Allah Ta'ala akan mengasihi ni ke aku. Lampak, nampak tak kelebihan dia? Lepas tu, aku baca selawat macam Nabi baca selawat. Sebab apa? Sebab dosa aku banyak sangat pada Allah. Moga-moga aku ikut macam Nabi ni, Allah Ta'ala akan mengampuni dosa-dosa aku. Kerana Allah Ta'ala janji dalam surah Ali Imran ayat 31. Semoga kita yang berusaha setiap hari ni nak semayang macam Nabi, nak puasa macam Nabi, nak berzikir macam Nabi, nak berbaca Quran macam Nabi ini, dengan cara itu, usaha itu, moga-moga kita mati nanti, Allah Ta'ala mengampuni dosa-dosa kita. Semoga Allah Ta'ala jauhkan kita daripada azab kubur. Semoga kita semua ini di di apa termasuk dalam kumpulan manusia yang Allah Taala hapuskan kita di dosa kita di hari di hari akhirat. Sebab apa? sebab kita berusaha untuk ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam cara makan Nabi macam mana cara Nabi bercakap macam mana kan cara Nabi berdoa macam mana cara Nabi berpakaian macam mana kita nak ikut dalam semua sudut eh moga-moga kita semua dalam kasih sayang Allah kita semua dapat pengampunan dosa yang kita lakukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan punya besar dapat pengampunan dosa ni tuan-tuan, mari kita hayati apa yang dilakukan oleh para jin. surah al-ahqaf ayat 31 yang sedang nak kita baca ni sebenarnya ini adalah tentang jin. Ini adalah tentang jin. Mari kita masuk ke alam jin. Ha, maksud saya adalah, mari kita belajar tentang macam mana jin-jin yang beriman kepada Allah Ta'ala ni, mereka jin-jin yang beriman kepada Allah Ta'ala ni, mereka tahu dosa yang mereka buat. Sebenarnya tuan-tuan, jin ni pun dia sama macam kita dari sudut tanggungjawab. Jin ni pun kena beribadat kepada Allah. Kita pun kena beribadat kepada Allah Jin ini Mereka juga ada yang berdosa Ada juga yang buat pahala Kita rujuk dalam surah Al-Ahqaf Ayat 31 Apa jin-jin ni mereka buat Mereka katakan Allah Ta'ala sebut kepada kita Ya qawmana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi Wahai kaum kami. Ha, kaum kami dekat situ. Siapa yang ada nota, total sepat catat, catat dekat situ. Kaum kami ni maknanya adalah jin. Yang bercakap ni adalah jin. Mereka bercakap sesama mereka. Mereka kata, wahai kaum kami. Ha, apa yang mereka ajak? Ajibu sahutlah. Sahutlah maksudnya apa? ikutlah. Ha, sahutlah. Ha, ikutlah. Ikut apa? Da'i Allah. Da'i yang menyuruh ke jalan Allah. Maknanya Rasul yang mengajak kita semua ke jalan Allah. Ha, kalau tuan-tuan nak menghayati lagi ayat 31 ni, saya minta jasa baik tuan-tuan dan perempuan, kalau boleh, bukalah ayat sebelum 31 ni. Ayat yang kita paparkan ni ayat 31. Tetapi saya minta tuan-tuan buka ayat 30 surah Al-Ahqaf. Ayat buka ayat nombor 29 surah Al-Ahqaf. Ha, nak cari ayat 29, ayat 30, ayat 31 surah Al-Ahqaf. Tuan-tuan dan perempuan boleh temui pada muka surat nombor 506. Muka surat 506 ayat atas sekali. Kalau buka buku surat 506 tu akan jumpa ayat atas sekali tentang ayat 30, 29, 30 dan 31. Mula-mula ceritanya Nabi pernah membaca Al-Quran ketika salat. Nabi baca Quran. Para jin ni mereka dengar Nabi baca Quran dan mereka faham kandungan Quran tu suruh buat apa. Maka apabila para jin ni mereka faham ayat Quran tu sebut tentang apa yang menyuruh kepada Allah beriman kepada Allah maka jin-jin yang beriman ni mereka balik mereka pergi dekat kaum-kaum mereka mereka bercakap dekat kaum-kaum dia tu yang dia kata ya qaumana dia kata wahai kaum kami sahutlah sedua rasul yang mengajak kita kepada Allah berimanlah kepadanya Ha, beriman kepada siapa beriman kepada Rasulullah tu wa aminu bihi berimanlah kalian semua kepadanya ha kalau kita semua ikut seruan Rasul tadi kalau kita beriman kepada Rasul tadi itu kita akan dapat apa kata jin yaghfil lakum min zunubikum. ha gariskan pada perkataan yaghfil lakum min zunubikum nescaya Allah akan mengampunkan daripada dosa-dosa kita. Maknanya jin-jin beriman ni dia cakap apa? Dia kata kita kena menyahut, kita kena ikut seruan Rasul Allah Ta'ala tu. Kita kena beriman kepada dia. Sebab apa? Kalau kita ikut dia, Allah Ta'ala akan mengampunkan sebahagian daripada dosa-dosa kita. Yang kedua dapat apa? Wa yujirkum min azabin alim. Dan Allah Ta'ala akan selamatkan kita daripada azab Allah yang pedih. Maknanya tuan-tuan, jin-jin ini juga mereka kenal Allah. Mereka yang beriman ini mereka tahu. Azab Allah Ta'ala ni sangat pedih. Ha, tetapi azab Allah Ta'ala ni dikaitkan dengan dosa. Sebab tu para jin ni mereka kata, kalau kita dapat pengampunan dosa dari Allah kan kita nak minta pada Allah jauh daripada azab caranya macam mana ajibu da'iyallahi wa aminu bihi sahutlah ikutlah seruan rasul iaitu nabi sallallahu alaihi wasallam inilah uh, amal yang pertama moga-moga dia tertanam kukuh di dalam sanubari kita. Okey, semoga ia menjadi mantap dalam jiwa kita. Jadi dalam dalam hidup kita ni kita dengar hadis Nabi, kita pernah baca buku-buku hadis, kita ikut mana-mana pengajian, kalau kita jumpa ada suruhan Nabi, kalau kita jumpa ada larangan dari Nabi, maka kita sedaya upaya kita tunaiklah. Ikut juga bermakna kita nak tiru Nabi dalam segala sudut. Moga-moga Allah ampunkan dosa kita dan Allah masukkan kita ke dalam syurga dengan cara Allah jauhkan kita daripada api, daripada api neraka. Itu adalah amalan yang pertama. Kita terus kepada amalan yang kedua. Maknanya amalan pertama tadi dari sudut ruang lingkup tajuk tentang iman. Ha, kita terus kepada amalan yang kedua dari sudut toharoh. Ha, toharoh ni maksudnya menyucikan diri, membersihkan diri kita. Apa tu toharoh? Yang kita masukkan toharoh di sini adalah dengan perbuatan kita berwudhu. Rupa-rupanya, mengambil uh, berwuduk ni, uh, saya tak nak sebut air semayang. Uh, sebab berwuduk ni, dia bukan untuk semayang saja. Nak baca Quran pun boleh berwuduk. Uh, nak tidur pun boleh berwuduk. Sebab tu kita tak sebut air sembahyang Kita tak nak faham nak semayang je kena berwuduk tak. Berwuduk ni dia umum. Bila-bila kita boleh ambil kalau terbatal tambah lagi dengan beberapa amal-amal yang perlu berwuduk. Allah Ta'ala ni dia nak bagi kita banyak kelebihan rahmat dia tu. Bukan sekadar wuduk tu kalau tak ada wuduk tak boleh solat. Bukan sebab dia wajib je sebab nak solat. Tapi Allah Ta'ala menjanjikan aduh kelebihan-kelebihan dia. Salah satu kelebihan daripada berwuduk ini ...adalah Allah akan menghapuskan dosa-dosa kita. Tetapi dengan syarat. Syaratnya apa? Kalau berwuduk, jangan main-main. Berwuduk, jangan main-main. Maksudnya, berwuduklah dengan sempurna. Nanti saya sebutkan hadis. Mengapa kena sempurna? Ha. Siapa yang nak berwuduk dengan sempurna dia berwuduklah macam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang berwuduk macam Nabi dia akan dapat dua sudut penghapusan Pertama sebab dia wuduk macam Nabi dia ikut macam Nabi dia dah termasuk amalan pertama. Dia ikut Nabi berwuduk macam mana? Okey, yang kedua, okey. Yang kedua, sekejap ya. Okay. Yang sekejap ya. Okay. Yang kedua, yang kedua dapat pahala kat mana? Kita dapat pahala pada dosa wuduk tu. Hasil kita berwuduk tu dapat hapus dosa. Lepas tu kita berwuduk pula. Macam Nabi berwuduk. Kita dapat gandaan lagi. Okey, mari sama-sama kita tengok dalilnya tentang berwuduk dengan sempurna ni Allah menghapuskan dosa kita. So selepas ni kalau wuduk kita terbatal, maka kita ambil lah wuduk. Ha, ambil wuduk. Sebab apa? Dikaitkan dengan penghapusan dosa. Mari kita lihat dalil dia. Ada dua hadis dalam Amalan ini yang saya nak kongsikan, okay, kita tengok dulu hadis yang pertama sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Man sesiapa yang dia berwuduk. Ah, ha, berwuduk macam mana? Fa ahsan dengan memperbaiki wuduknya. Maknanya dia berwuduk dengan sempurna. Ha, Nabi kata, sesiapa yang berwuduk dengan memperbaiki wuduknya. Maknanya dengan sempurna. Apa yang dia akan dapat? Kharajat khatayaku min jasadihi hatta takhruja min tahti al Maka akan terkeluarlah segala dosa yang ada pada tubuh badannya sehingga daripada bawah kuku-kukunya. Maknanya Nabi nak bagi tahu kepada kita dosa-dosa ni ada dibuat pada tubuh badan kita. Tapi Nabi tak sebut pada tubuh badan yang mana. Tapi kalau kita faham dari sudut wudhu, apa anggota tubuh badan kita yang dikaitkan dengan wudhu. Ha, tapi dia, Nabi sebut ni jasad. Aa, jasad tu bila dikaitkan dengan wudhu Tentulah dikaitkan dengan anggota wudhu ha, Nanti kita akan sebut pada hadis yang Pada hadis yang aa, Pada hadis yang kedua kita akan lebih faham lagi Okey hadis ini adalah hadis riwayat Muslim Kita baca hadis yang kedua untuk menjelaskan lagi Apa makna jasad tu aa, Kan kalau kita faham jasad tubuh badan ni Daripada kepala sampai kaki semua sekali kan Ha. kita baca hadis kedua kita akan lebih faham lagi sabda nabi sallallahu alaihi wasallam okey terus pada terjemahan hadis idza tawadda al abdul muslimu awil mu'minu apabila seorang islam ataupun seorang yang beriman kepada Allah فَغَسَلَ <tik> wajahu Maka ketika dia membasuh mukanya akak okay. ni bukan basuh muka sebab baru bangun tidur semata-mata tak basuh muka ni maknanya anggota wudu ketika dia basuh mukanya kata nabi kharajat min wajihi kullu khati'atin maka hilanglah semua dosa yang ada pada wajahnya ha. maka dosa yang ada pada wajah ni pada pada mana maka anggota yang penting pada tubuh badan, pada muka kita, kalau kita basuh muka, tentulah pada mata kita. Sebab muka kita, dia ada mata, dia ada hidung. Okey. Maka selalu dikaitkan dengan dosa pada pandangan mata kita. Jadi apabila kita basuh air kita basuh muka kita dengan wuduk sempurna, maka kalau kita ada dosa pada kedua mata kita maka air wuduk tadi tu dia akan bawa turun semua dosa-dosa yang ada pada mata. Kita ni banyak buat dosa dengan mata. Bangun-bangun tidur kadang-kadang dah kita buat dosa dengan mata kita. Kita mungkin kita tak perasan. Ada orang dia pagi-pagi dia buka handphone dia, dia tengok gambar kita tengok gambar sini, buka TV kan, baca surat khabar, kadang-kadang ada gambar-gambar yang kita tak dapat lari daripada gambar-gambar yang kadang-kadang bawa kita kepada dosa mata. Betul tak? Kita cuba nak elak dosa ni, tetapi ia ada depan mata kita. Kita tak tahu. Ha, buka media sosial, buka Twitter, buka FB, buka sek-sek tengok, tengok kita terpandang, kita jadi cara dia macam mana? Apabila kita berwuduk, maka dosa mata kita tu akan dibawa keluar dengan air itu. Lepas tu Nabi kata, hilanglah semua dosa pandangan kedua matanya bersama air atau bersama titisan terakhir air wuduknya. Lepas tu Nabi Nabi sebut lagi. Nabi kata, Nabi SAW menyebutkan bahawasanya, Nabi kata fa iza ghassala apabila dia membasuh kedua tangan yang pula anggota wuduk tadi kharajat min yadayhi kullu khati'atin batashatha yadahu bil Nabi kata apabila dia basuh pula kedua anggota wuduk dia iaitu tangan dia tu kan tangan kanan dia tangan kiri dia maka dosa-dosa tangan yang dia buat itu air wuduk dia tadi tu akan bawa kotor keluar sekali. Kan air kita akan menitiskan air wuduk tu akan turun, akan menitis, maka titisan air tu akan bawa sekali dosa-dosa yang ada pada tangan. Ini menunjukkan sebenarnya dosa kita di dosa anggota badan ni dia ada pada anggota badan tu. Cuma kita je tak nampak. Ha kalau kita luka kita nampak ada tanda luka kan. Kita bubuh ubat kan tak bagi luka tu hilang. Sebenarnya anggota dosa kita pun pada mata, ada nampak pada mata. Ada tanda pada mata. Cuma kita je tak tahu. Tetapi dosa tu dia akan turun. Dia akan hilang. Apabila dengan air wuduk tu. Air wuduk tu akan bawa turun. Akan bersihkan dosa pada mata. Dosa pada tangan dia. Dosa tangan ni banyak. Kita menaik. Kita mesis. Betul tak? Kita macam-macam kita tak tahu dosa pada tangan ni. Maka apabila kita berwuduk, tangan-tangan kita ni ada tanda dia berdosa. Maka apabila kita wuduk, air wuduk tu akan bawa keluar. Dia akan bersihkan dosa-dosa pada kedua tangannya. Dan yang yang berikutnya, kata Nabi SAW, apabila dia membasuh kakinya pula, okay, maka hilanglah semua dosa yang dibuat oleh kedua kakinya bersama air wuduknya tadi itu. kenapa disebut muka, disebut tangan, disebut kaki, tak sebut kepala sebab itu benda yang utamalah kan. Bukan bermakna hadis ni mengenetepikan basuh kepala tu. Tapi Nabi nak menyebut dosa-dosa yang dibuat oleh anggota tubuh badan pada wuduk tadi tu jadi waktu kita basuh kaki dengan air wuduk ni kaki-kaki kita yang berdosa ni tak tahu kaki kita guna dekat mana, pergi melangkah ke mana. Ya, yeah. kalau kita langgar SOP, langgar uruhan arahan pemerintah, kaki ni kata tak boleh pergi merentas negeri. Kita curi-curi pergi rentas negeri, kaki ni digunakan untuk merentas negeri berdosa kita kepada pemerintah maka cara nak bersihnya macam mana maka bersihlah kaki itu dan anggota wuduk. Ha, tapi kalau kena bayar saman tu saman tu kena bayarlah. Bukanlah kita kata basuh kaki berwuduk tu saman tu tak kena bayar. Ha, itu yang itu dalam bab lain. Ya kita tak perasan tangan kita isi borang, kita menipu, tulis menipu. Kita kata kita ni ada kerja ni nak rentas negeri boleh tahan, kita tunjukkan surat ni betul tak punya dia nak makan durian ke kan rindu sangat dekat durian tu tulis tipu nak balik ha, kan kita tipu dengan tulisan tangan kita kita berdosa kepada pemerintah kerana mematuhi perintah ini adalah satu kewajipan dalam agama tu tak jangan lupa tu ada dalam Quran dia ada dalam hadis Nabi kalau kalau kalau, kalau tu tak nak tahu kan berdosa kita jadi cara ni nak buat dosa nak hilang macam mana apabila kita berwudu? hapus dosa kita dari tangan yang kita buat. Kita tak perasan sebenarnya. Okey, lepas tu kalau lengkap apabila habis wuduk dia semua sekali, maka Nabi kata apa? Maka kata Nabi pada akhirnya dia bersihlah daripada dosa-dosa anggota wuduk dia tu. Hadis riwayat Muslim. Moga-moga apabila kita berwuduk ni ada penghayatan dia. Dan bila kita wuduk je. Sampai kita wuduk ni kalau boleh nak cepat habis wuduk tu kan. Kita buat sambil lewa kadang-kadang. Jadi kita faham pada anggota, pada pada mata kita, pada kedua tangan kita, pada kaki kita ni ada banyak dosa. Maka nak hapuskan dia dengan anggota, dengan anggota wudhu. Satu rahmat dari Allah. Kelebihan berwudhu, dia ada kelebihan lain tuan perempuan. Ya. Ha, itu nanti kalau waktu kita masuk kelebihan belajar wudhu saja, dia ada dia ada, dia ada ada sampai empat kelebihan. Ha, tapi salah satu darinya kita nak fokus tentang dosa rupa-rupanya ambil wuduk ni bukan sekadar syarat untuk sembahyang tetapi dia juga dapat menghapuskan dosa-dosa kita baik selesai untuk maklumat ni okey sekarang kita pergi kepada saya nak tunjukkan sikit saja maklumat macam mana kita nak berwuduk macam nabi sallallahu alaihi wasallam sebab apa sebab apa kita kena berwuduk macam nabi pertama sebab kita nak ikut Nabi lah. Yang kedua, manusia yang paling sempurna amal ibadat dia tidak ada cacat celanya. Tentulah Nabi SAW. Maka kalau kita berwuduk macam Nabi, maknanya kita berwuduk macam mana yang Allah Ta'ala ajar. Kita tengok macam mana Nabi berwuduk. Sebab tu kalau kita belajar apa pun amal-amal ibadat, belajarlah amal ibadat macam mana Nabi buat. Kalau tetap belajar, masuk kelas belajar fiqah, nak belajar fardu ain, nak belajar tentang ibadat salat, terus belajar macam mana Nabi salat, macam mana Nabi buat haji, macam mana Nabi buat umrah. Macam tu juga dalam Nabi berwuduk. Mari kita tengok contoh saja. Ini saya tak ulas, saya bukan nak mengajar tata cara wuduk secara terperinci tapi kita nak dapat kelebihan hapus dosa tu sebab nabi syarat dengan sempurna. Maksudnya kalau kita tak ambil wuduk dengan sempurna, maka kita tak dapatlah kelebihan dari sudut penghapusan dosa tersebut. Okey, cuma saya tunjukkan gambar saja. Okey, semua ada dalil dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma kita tak dapat nak belajarlah secara detail. Saya sebut saja contoh. Kalau kita tengok gambar satu ni, gambar satu ni adalah mensela-selakan jari sambil membaca bismillah dia tak wajib. Gambar satu ni kalau tak buat, maksudnya kita kalau kita tak basuh tangan kita terlebih dahulu dengan gambar nombor dua ni kan, kita membersihkan kedua telapak tangan kita kan, dia tidak wajib. tak buat ni pun tak apa. Tetapi untuk memastikan air wudu itu kena pada anggota tangan sebab celah-celah jari dia termasuk anggota dia termasuk tangan jadi untuk pastikan anggota wudu ini sempurna kena pada jelah-jelah jari jari itu, maka elok diselat-selati, menyela-nyela di antara jari jemari sambil tu baca bismillah. Kadang-kadang kita tak buat benda ni. Kita terlepas pandang. Terus je basuh tangan. Tanpa kita pastikan celah-celah jari-jari tangan ni air sampai tak. Ha, maka elok di sela-sela terlebih dahulu. Gambar satu dengan gambar dua. Ha, semua ni ada hadis dia. Ha, tadi saya tak sempatlah nak baca semua hadis tu. Okay, kita pergi yang kedua. Yang kedua, untuk gambar nombor tiga dengan gambar nombor empat ni tak wajib kita buat. Tapi untuk kesempurnaan, elok kita buat. Gambar nombor tiga ni, dia panggil apa? Dia panggil Al-Istinsyaq. Ah, ha, memasukkan air ke dalam mulut. Ha, guna tangan kanan ambil air, masuk ke dalam mulut. Lepas tu, terus jalan kepada air masuk ke dalam hidung. Ha, dia, apa hidung tu dia panggil istinsa. Lepas tu, sedut dekat hidung air tu, biar dia kebas sikit, macam masedut sikit. Lepas tu, keluarkan dengan tangan kiri. Buat tiga kali macam tu. Ambil air wuduk, masukkan ke dalam mulut untuk kumur-kumur-kumur-kumur. Teruskan air yang sama tadi tu teruskan pergi kepada hidung. Hidung tu sedut sikit, lepas tu tangan kiri keluarkan air daripada hidung. Itu semua ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun hidung ni memasukkan air ke lubang hidung ke dalam mulut untuk berkumur dengan hidung memang tidak wajib. Tetapi kita nak ambil pahala dekat mana tadi nombor satu. Nabi buat masuk air dalam kumur, kumurkan. Aku nak ikutlah macam Nabi buat. Kita pun buat. Oh, Nabi pernah masukkan air, air semayang itu, air wuduk tu dalam hidung dia. Maka kita pun buat. Dapat amal nombor satu. Ikut Nabi SAW. Lepas tu yang ketiga, tengok gambar nombor lima dengan gambar nombor enam. Gambar nombor lima dengan gambar nombor enam ni pada membasuh muka. Ha, dekat sini wajib. Gambar nombor lima dengan gambar nombor enam basuh muka ni, ini adalah wajib. Ha, inilah anggota muka tengok yang gambar 65 no. ni dari sudut cuping telinga kan. Ha, tengok sampailah hujung, capailah belah kanan. Ha, termasuklah di bahagian dia, di bahagian depan. Ini kena sempurnakan dia ni. Sebab kita nak dapat kelebihan tadi dosa-dosa mata ini Allah Ta'ala hapuskan. Ya, Okey dah. Selesai. Lepas tu kita lihat gambar nombor tujuh dengan gambar nombor lapan. Ha, ini wajib. Wajib dari sudut membasuh tangan Dia ada dua cara sebenarnya nak basuh tangan Daripada atas ke bawah pun boleh Macam gambar nombor tujuh Boleh juga Aa, Ataupun kita nak Ataupun kalau gambar nombor lapan Boleh daripada siku Sampai ke bawah pun boleh Aa, Jangan kita nak me, Jangan kita mesempitkan Ambil uduk ni mesti dari daripada jari ke siku. Tak. Gambar nombor 8 ni tunjuk daripada siku sampai ke jari-jari pun boleh. Ada hadis Daruqutni. Kita tengok, tengok dekat nota tu nak tahu hadis sumbernya kat mana dekat nota kaki tu. Eh, contoh macam gambar nombor 7 kan. Ha, gambar nombor 7 ni dekat dekat nombor 9 tu kan. Ha, hadis riwayat Bukhari Muslim. Kalau gambar 8, kalau orang tanya, boleh ke air semayang tu ambil ke basuh tangan tu daripada siku ke bawah? Jawapannya adalah boleh. Ada hadis riwayat Al-Imam Mudaru Qutni. Ada hadis dia. Nabi pun pernah buat macam ni sebab ada hadis. Ha, syarat dia dia paling utama air tu mesti sampai ke siku. Quran tak kata cara sampai ke siku tu. Maknanya ada dua cara. Sama ada daripada nak mula daripada jari tangan sampai ke siku ataupun daripada siku turun ke jari tangan. Itu je sebenarnya yang yang penting. Sampai ke siku. ni wajib. Okay. Ikut macam Nabi buat. Dua-dua ni boleh. Ha, sebab tu kadang-kadang saya suka tukar dua-dua cara ni. Supaya apa? Supaya dapat hidupkan sunnah-sunnah Nabi. Kalau kita tak buat macam ni, mungkin kita terlupa sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biarlah waktu kita berwuduk pun berwuduk macam Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, kita pergi kepada perkara yang kelima. gambar nombor 9, nombor 10 dengan gambar nombor 11 ni, ini juga yang wajib ya. Wajib menyapu kepala kita. Okey. Ini ikut macam Nabi buat. walaupun memanglah dalam perbahasan fiqah cukup dengan beberapa helai rambut. Kadang-kadang orang lelaki ni, dia sebut dia letak rambut dia betul-betul dekat ubun-ubun dia. Cukup, okey, selesai. Boleh. Sebab Quran dia tak kata basuh kepala. Dia cakap sapu kepala tu. Tetapi, untuk pasti, untuk kita ikut apa yang Nabi lakukan, maka kita boleh ikut gambar nombor sembilan. Gambar nombor sembilan ni maksudnya, uh, tangan kita tu kita kena basahkan lah. Bukan kita basuh lenjo air dekat kepala tu. Kita basahkan tangan kita, kita sapu dengan kedua tangan tadi, ambil daripada kepala depan tu, tolak kepada belakang. Ha, belakang tu gambar nombor 10. Ha, sampai gambar sampai ke belakang rambut yang dekat yang dekat apa tu dahi eh bukan dahi, apa leher kita belakang tu. Leher belakang tu lepas tu patah balik, tarik daripada belakang sampailah ke depan. Gambar nombor 11 tu itulah yang dilakukan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam jelas tak terlompah dia semua ni ada ha? hadis nabi sallallahu ha, alaihi wasallam kecuali kalau rambut panjang buat dengan kadar yang mampulah kan dia boleh buat teknik rebonding kan kata orang boleh sapu semua ni sama juga dengan perempuan dia tidak ada beza wuduk laki dan perempuan dia sama saja cuma membezakan dia dari sudut nak buat macam ni lah daripada kepala depan sampai ke belakang tu kalau perempuan mungkin bukan dia buat panjang kan ha, buat dengan kadar yang mampu Okey, lepas tu tengok gambar untuk yang perkara yang keenam. Gambar nombor 12 dan 13 ni tidak wajib kita buat. Ha, tetapi Nabi SAW dia buat. Ha, nampak gambar nombor 13? belas. Ha, sebenarnya kalau kita betul-betul ikut hadis Nabi, kita gosok dekat Luar telinga ni adalah jari, ibu jari kita sebenarnya. Ha, ibu jari kita yang gosok telinga luar tu. Ha, jari telunjuk kita, kita dah masuk dalam telinga kita. Ha, cuba tengok gambar nombor 13 ni. Okay, ha, maksudnya, kalau luar telinga, ibu jari. Kalau dalam telinga adalah jari telunjuk tu. Semua tu ada hadis Nabi SAW. Ha, dia ada video sebenarnya dekat sini. Ha, tapi ni waktu saya mengajar tentang wuduk Nabi lah. Tapi saya tunjuk gambar saja. Jelas ya? Dia tak wajib. Tapi kita nak dapat pahala ikut macam Nabi SAW. Okay, kita pergi satu lagi basuh kaki. Okay. Ini wajib Eh? Ha, ini wajib. Ha, maka ketik tengok gambar nombor 14 dengan gambar 15. Ha, kalau gambar nombor 14 ni, kita mesti basuh kaki sampai buku lali. Itu yang sempurna dia Sampai ke buku lali Semasa kita nak menyapu tu Pastikan Jari-jari kaki ini diselah-selah Sebab apa? Sebab kaki termasuk celah-celah jari kaki ha, Jadi kalau kita tak selah-selah jari kaki tu Kita bimbang air tidak sampai Keseluruhan kaki Macam mana dengan solat wajib kita Bahaya ha, kan Sebab dia wajib Tambah-tambah pula macam mana kita nak dapat pahala dihapuskan dosa pada kaki yang rentah negeri tadi tu? Contohlah. Itu itu contoh yang paling dekat sekali. Kan? Nampak tak dosa kaki tu kan? Anak-anak kata, mak kata jangan keluar, jangan keluar. Dia tipu mak dia kan yang dah baling tu. Rupanya dia pergi jumpa kawan dia berdosa kaki tu. <laughs> Nak hapus macam mana daripada wuduk. Tapi kena sempurna di selat-selati jari ni. Supaya apabila kita berwuduk dengan sempurna, maka kita dapat kelebihan seperti mana hadiah yang kita baca tadi. Lepas tu yang ke-8 apa? Ha, barulah doa. Doa ni tak apalah. Kita semua sedia maklum. Okay, dah selesai ya? Okay. Itulah amalan yang kedua daripada mengambil wuduk. Okay. Alhamdulillah. Nampak simple. Tapi, tapi jangan kita abaikan kesempurnaan dengan wuduk tu. Rupanya kalaulah kita semayang lima waktu, lima kali tu kita ambil wuduk. Lima kali Allah bersihkan dosa-dosa pada anggota wuduk. Tapi ada orang dia semayang sunat, dia berwuduk. Dapat lagi gandaan dia. Dia percukuran dia berwuduk dapat gandaan dia Allah taala bagi kepada dia. Dia nak tidur dia berwuduk dapat penghapusan dosa tu. Dalam erti kata setiap kali dia berwuduk tapi dengan syarat wuduk yang sempurna. Maka manusia yang paling sempurna mengambil wuduk tentulah Nabi sallallahu alaihi wasallam baik kita pergi kepada yang ketiga nanti saya jawab soalan uh, kalau ada yang bertanya tu saya jawablah kot. ada soalan tanya pasal wuduk ni dia kata benarkah ada doa yang digalakkan baca setiap kali membasuh setiap anggota wuduk contohnya semasa membasuh muka dalam hati kita baca ya Allah ya Tuhanku engkau terangkanlah wajahku uh, sebenarnya amalan ini dia tidak sunnah Kenapa kita kata dia tidak sunnah? Apabila kita kata sunnah, maknanya dia dikaitkan dengan Nabi. Nabi pernah cakap tak nak basuh tangan ada doa khusus, nak basuh kaki ada doa khusus? Jawapannya tak ada. Nabi pernah buat tak ketika basuh muka, basuh doa khusus, baca tangan doa khusus? Tidak ada. Kalau ada pun, ia hanyalah cadangan daripada para ulama untuk membaca doa. Jadi kalau kita tak baca pun tak apa. Sebab apa? Sebab Nabi SAW tidak membacanya dan tidak menyuruhnya. Sebab apa? Sebab tidak ada sandarannya daripada hadis Nabi SAW. Jadi kalau kita nak baca doa tadi, baca dekat mana? Kita mulakan dengan Bismillah. Waktu kita habis berwuduk tu. Kita bacalah doa pada penghapisan wuduk itu. Kita ikut macam Nabi. Kalau Nabi buat sepuluh langkah. Sepuluh langkah lah kita nak buat. Kalau Nabi tak baca. Kita pun tak nak baca. Ha. Jangan pula Nabi baca. Kita tak baca. Ha. Yang itu kita pun tak nak. Ha. Yang kita nak digalakkan berdoa benar-benar yang. Yang saya tunjuk sekarang ni Yang kelapan tu Baca doa dua kalimah syahadah Baca doa ini Dan baca doa ini Inilah yang sunnah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Satu lagi Kita jangan berani untuk mengatakan Kan baik baca doa Kalau kita kata Kalau kita guna perkataan Kan baik kita banyakkan doa Nanti kita apabila kita kata kan baik kita banyakkan doa, kalau kita sebut macam tu kan. Bahayanya dekat mana? Bahayanya kita nak kata kita lebih baik dari nabi. Sebab apa? Sebab kalau nabi tahu ia baik membaca doa ketika basuh tangan, basuh kaki, basuh muka, tentu nabi buat. Ha, tapi kenapa? Jadi sangat bahaya perkataan tu. Sebab tu saya berlepas dirilah. Sebab tu saya tak kempen dan saya tak ajak pun untuk membaca doa setiap anggota badan. Walaupun ada dalam kitab-kitab para ulama sebut. Kalau tu tanya saya sunnah tak? Saya kata dia tidak sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Berpadalah kita dengan apa yang Nabi lakukan. Kenapa ulama buat? Saya tidak tahu. Wallahu ta'ala alam. Baik, kita pergi kepada yang ketiga. Yang ketiga adalah menjawab seruan azan. Ada uh, kelebihan dia. Okey. Dan mungkin ramai juga kita yang tak baca doa ni. Aa, jawab seruan azan. Jawab seruan azan tu kita dah belajar tajuk selawat dan salam. Kita dah belajar dulu. Aa, pada kita belajar tajuk selawat dan salam, ada kalau kita dah belajar tentang bila kita perlu berselawat kepada Nabi. Jawapannya setelah selesai azan. Dia ada kelebihan lainlah. Allah Ta'ala Nabi akan bagi syafaat kepada kita. Ha, tetapi ada maklumat lain pada seruan azan dikaitkan dengan penghapusan dosa. Mari kita rujuk dalam hadis ini. Hadis ini adalah hadis riwayat Muslim. Apa sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Man qala ina muadzin. Sesiapa yang mengucapkan ketika mendengar azan. masuk dia maksudnya dekat sini selepas habis azan kita boleh baca doa ini. Apa dia? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah Wan Muhammadin abdulu wa rasulu. Raziyyatulillahi Rabbah wa Muhammadin rasulah wa al doa selepas azan. Ha, Anak-anak kita kat sekolah pun tak jumpa doa ni kadang-kadang. Ha, doa yang kita baca selama ni tu kekalkan itu pun sunnah nabi. Ha, yang pertama dia step dia step dia kita tahukan azan ni adab dia. Okey. Pertama kalau boleh kita dengar. Dia tak wajib dengar ha, tapi kita elok menjawab. Okey, imam muazin kata Allahu akbar Allahu akbar kita pun jawab Allahu akbar Allahu akbar. Lepas habis jawab kita berselawat sekali ke atas Nabi. Ini kita telah ulas pada tajuk selawat dan salam. Lepas selawat, kita doakan untuk Nabi tiga perkara tu. Kita dah belajar dah kan yang Allahumma rabbaha zihi da'wati tamah sampai habis. Lepas tu, sambung dengan doa ni. Boleh baca. Apa kelebihan dia? Ha, lepas kita baca doa ni, Nabi kata apa? ghufira lahu dhanbuhu nabi kata maka akan diampuni dosanya Hadir wayak muslim tapi kena baca doa ni lah. Lepas azan tu. Ha. Kalau doa azan yang satu lagi tadi, yang doa kalimah, ha, doa doa azan tadi tu lebih kepada syafaat Nabi. Ha. Kalau ni dari sudut penghapusan dosa. Tapi kena baca doa syahadah ni lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan yang berhak diibadahi melainkan Allah. Wa anna muhammadan abduhu wa rasuluh dan tiada bahawasanya Muhammad itu adalah hambanya dan rasulnya rabbi tu billahi rabba aku redha agama aku redha Allah itu sebagai rob aku wabim wabi Muhammadin rasula aku redha Muhammad itu sebagai rasul wabim Islam din dan aku redha Islam itu sebagai agama kan akan dibaca doa ini Nabi kata diampunkan dosanya. Hadis riwayat Muslim. Ha, kalau kita nak fokus tajuk azan saja ada kelebihan lain. Ha, itu nanti kita masuk tajuk azan saja. Ha, tapi di sini saya nak ambil salah satu daripada kelebihan azan bagi kita yang tak melakukan azan ni kita tak dapatlah kelebihan muazin tadi tapi kita boleh dapat kelebihan jika kita mendengar, menjawab, eh menjawab dan membaca doa selepas azan. Jangan lepaskan peluang ni. Kalau dengar azan je ada peluang nak hapuskan dosa. Baik, habis untuk menjawab seruan azan. Okey. Boleh kita lanjutkan lagi ya, insya-Allah. Perlahan, perlahan kita belajar. Kita faham, tugas kita faham, patu kita nak amal. Okey, kita pergi yang keempat dan kelima. Okey, dalam nota ni saya macam nak buat susunan lah. Ha, nak buat susunan macam seolah-olah amal harian kita sampai kita pergi masjid, balik masjid. Ha, ni saya susun dalam nota lah. Okey, mula tadi kita berwuduk betul? Kita dah berwuduk dah sempurna kan? Tunggu azan. Azan dilaungkan. Kita pun jawab azan tadi. Uh, kalau macam orang lelaki Kalau bukan macam MCO kan Kita boleh bebas pergi ke masjid. Kita ambil kelebihan empat dan lima Perempuan pun boleh dapat juga kelebihan ini Empat uh, dan lima ni buat apa Tadi dia dengar azan kan Dah jawab azan Siap-siap dah ni uh, Pakai Kita dah pakai tudung apa Siti uh, Contohlah mana-mana Siti -mana Nama tudung lah kan uh, Telekong untuk solat kan Atau lelaki ni dah siap dengan uh, Kain pelekat Gajah duduk. Ha, contoh kan. Oh nak pergi solat semayang ni kena cantik-cantik. Kalau boleh pakai sampin. Ha, kalau boleh pesan dekat isteri dia. Ha, tipah. Mana butang baju abang ni tipah. Ha, sampin abang mana. Ha, terkejut isteri dia. Hai abang ni. Lain macam ni. Ha, tak. Kan nak pergi solat ni. Kenalah bercantik-cantik. Ha, uh, ataupun sediakan kain pelikat yang cantik. Orang lelaki ni kadang-kadang kain tu dah berminggu-minggu lagi tak berbau kat situ lah dia akan pakai. Ha, uh, ini saya cakap umum pada <laughs> orang lelaki. Uh, cakap orang perempuan. Orang perempuan ni dia bukan tengok pada bau. Dah pakai berapa kali bang? Sekali. Ha, uh, pergi basuh. Uh, jadi sediakan ya. Beli kain yang cantik. Uh, kain gajah duduk ke contoh. Kan dah siap-siap dah ni nak pergi masjid ni. Uh, tapi ambil kelebihan. Berjalan kaki ke masjid. Dan menunggu waktu salat ha, Maksud dia Kalau jauh Naiklah kenderaan tu ha, Tapi Kalau boleh Pakilah jauh sikit Sebab apa Ambil kelebihan nak berjalan Dia ada kelebihan pada berjalan tu ha, Berjalan ke masjid ha, Kita ni Kita dapat rasa Berjalan ke masjid tu Suasana ketika bila tau Waktu kita pergi umrah kan ha, Kalau siapa pergi umrah kan Kita Kita akan berjalan Sebenarnya Kalau kita sihat ya kalau kita sihat sepatutnya kita akan kita tak tanya pun pada uh, pada pada syarikat uh, umrah tu saya nak hotel paling dekat sekali dengan masjid dengan Masjidil Haram. Uh, sepatutnya kita tak kisah pun masjid tu jauh. Bagi orang yang mampu berjalan lah. Tapi kalau dah memang tak larat nak berjalan, carilah yang dekat. Uh, tapi kalau sihat macam saya muda berjalan kan, Sunuk sangat berjalan. Tengok orang berjalan. Rupa-rupanya berjalan ke rumah Allah Ta'ala ni. Ada kelebihan dia. Ha, lepas ni kalau buat syarikat umrah. Kalau orang tanya tu. Ada tak hotel mana yang lebih dekat dengan masjid. Kita tengok umur. ah ha, kau muda lagi boleh jalan tak? Ha, ambil jauh sikit lah. Ha, itulah sepatutnya. Dah lah berjalan ke nak pergi masjid Nabawi. Nak pergi masjid Al-Haram. Ya Allah rugi sangat. Kalau pilih tempat yang dekat dengan masjid. Oh. Kita terlepas pandang maklumat ni sebenarnya. Ya Allah Ta'ala boleh hapuskan dosa kita. Kita baca hadis ni, kita akan tahu. Di mana kelebihan itu. Tapi saya gabung dua sekali. Eh. Saya gabung dah empat dan lima. Maksudnya amalan keempat dan lima. Kenapa saya gabung? Sebab dalam hadis tu dia sebut terus empat dan lima ni. Berjalan ke masjid. Kalau kita dekat rumah kita, kalau kita bawa kereta ke motor ke basikal ke, kita ampakilah jauh sikit nak dapat kelebihan tu. Ada orang ni kalau boleh betul-betul depan pintu masjid tu. <laughs> kalau kita tak sihat tak apalah. Tapi kalau kita sihat cuba, cuba. Cuba. Mana tahu kita berjalan tu Allah Ta'ala beri kita kesihatan kita tak tahu. Ha, kita tengok kelebihan dia. Ha, jadi kita jangan bising lah. Kalau parking tu jauh sikit, ambil kelebihan ni. Okey. Tengok kelebihan ni ya. Okey, hadis yang pertama, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi wa yarfa'u bihi darajat." Nabi kata kepada para sahabat, "Kau orang semua nak tak aku tunjukkan sesuatu yang dapat menghapuskan dosa-dosa dan mengangkat kamu beberapa darjat. Ha, ini sebenarnya dia ada dua kelebihan sekali sebenarnya. Hapus dosa, angkat darjat. Dua sekali Allah bagi. Bukan hapus dosa je. Tapi Allah juga mengangkat darjat kita. Angkat darjat kita ni Allah Ta'ala angkat. Sampailah kita duduk syurga yang tertinggi. Allah angkat, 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 angkat. Patut Allah hapuskan dosa. Sebab apa? Sebab darjat kita akan jatuh, kedudukan kita akan jatuh dengan sebab dosa. Tapi Allah hapus dosa, angkat darjat. Hapus dosa angkat darjat. Nabi cakap kepada sahabat. Sapa sahabat, sahabat Nabi tanya, "Kamu semua nak tahu tak? Ha, perkara yang boleh hapuskan dosa dan mengangkat darjat kamu." Para sahabat jawab apa? Bala ya Rasulullah. Para sahabat jawab syua ya Rasulullah. Itu dah tentu ya Rasulullah kami nak tahu. Maka Nabi sebut tiga amal Habis sebut ada tiga amalan tu. Tapi saya tapi saya nak fokus pada dua lah. Ha, ada tiga amalan tu. Amalan pertama Nabi kata, Isbarul wudu'i alal makarihi. Iaitu menyempurnakan wudu' di saat-saat dia berada dalam kesulitan. Kesulitan ni contohnya macam ni. Macam kita duduk waktu sejuk kan. Ya Allah, sejuknya air ni. Ha, kalau tuan-tuan biasa pergi ke tanah-tanah tinggi kan. Ah ha, pergi Cameron Highland ke, Lindu oh, kan nak pergi tanah tinggi kan. <laughs> ha, dah lama duduk berkurung dalam rumah kan. Ha, kan kalau kita pergi ke tanah tinggi kan, kadang-kadang tempat sejuk-sejuk ni kan nak ambil wudhu nak ambil air wuduk ni. Ha, contoh pergi dekat waterfall, kat air terjun kan, pergi jana baik ke. Ha, saya sebut tu sebab sebab saya memang orang bentong. Ha, memang tempat-tempat tu lalu lalang je waktu balik rumah mak lalu tempat tu kan ke kanan janda baik ke kiri ke genting ha, contoh sejuk air dia tapi kita mengenangkan wuduk ni dah sempurna kita ambil air tu sejuknya kan nak basuh kalau boleh nak kalau boleh kita nak sepitan lalu je kan ha, tapi sebab dia sejuk kita tetap nak sempurnakan wuduk tu ha, kita dapat kelebihan ni nombor satu menyempurnakan wuduk di saat-saat yang sulit kecuali sakit tu kalau tak boleh kalau boleh mencederakan anggota tubuh sakit tu janganlah. Ha itu dah memudaratkan diri. Tapi contoh macam sejukkan. Dia sempurnakan juga air wuduk tu. Ha lepas tu Nabi kata kedua dia buat apa? Wakasratal fil masajidi. Ha dia memperbanyakkan melangkah pergi ke masjid. Maknanya kalau banyak langkah kena berjalanlah. Maknanya kalau tuan-tuan nak langkah, cuba kira berapa langkah. Ha, zaman sekarang ni kan kita boleh ada jam kan. Jam boleh tahu berapa step kita. Ha, jadi jadi Nabi kata banyakkan langkah. Jadi kalau betul-betul kita nak parking betul-betul depan masjid tu. Betul-betul depan depan pintu masjid. Kalau boleh betul betul depan soft tu kan. Ha, kuranglah langkah dia. Jadi Nabi Nabi sendiri menggalakkan memperbanyakkan langkah. Banyakkan langkah ke masjid. Ha, lepas tu Nabi kata yang nombor tiga Nabi kata Nabi kata wam salati ba'da salati. Nabi kata yang ketiga adalah menunggu solat selepas buat satu solat. Ha, ya ini kita dah sebut pada doa-doa malaikat yang lalu. Ha, contoh macam kita dah habis sembahyang maghrib kan. Kita nak tunggu sembahyang isyak. Kita tunggulah tunggu lepas maghrib tu zikir baca Quran kita tunggu sampai nak tunggu waktu isyak kan Ah, ha, kita termasuk dalam hadis ni Nabi kata dia menunggu setelah solat ha, Nabi kata siapa buat tiga amal ni Nabi istiharkan amal tu sebagai apa Nabi kata fadhalikumur ribaut fadhalikumur ribaut Nabi kata tiga amalan itulah dipanggil ribaut menjaga sepadan yang sebenar, menjaga sepadan yang sebenar. Maksudnya macam ni. Ribab ni tuan-tuan ya. Ribut ni dia macam askar-askar yang jaga dekat perbatasan sepadan-sepadan negara daripada musuh tu. Ha. Kenapa Nabi kata, kenapa Nabi kata orang yang orang yang dia orang yang dia berwuduk dalam keadaan susah tapi dia nak sempurnakan juga wuduk dia? Kenapa Nabi kata memperbanyakkan orang berjalan ni Lepas tu dia menunggu solat selepas solat ni Nabi kata dia itu seperti orang yang menjaga sepadan negara daripada musuh. Sebab apa? Sekarang Nabi nak gambarkan payah tau nak buat benda ni. Payah. Payah. Nak berjalan ni. Nak berjalan dengan banyak berjalan ni ke ni. Ish, kita payah. Orang yang ada kesungguhan je nak menempuh panas dia kan. Lenguh dia tu. Ha. Jadi Nabi nak kata dia ni seperti orang yang buat kepayahan. Ha, nak tunggu solat ni eh kita ni kalau boleh lepas salam assalamualaikum salamualaikum cabut. Ha, kan ha, kalau boleh. Tapi bukan senang tau nak duduk atas tikar sejadah lepas sembahyang nak tunggu satu solat ni, maka Nabi kata, itulah orang yang ribat, itulah orang yang ribat. Tetah jelas tak? Tentang maklumat ni. Jadi amal kat mana yang kita nak ambil ni? Ha, lepas tu saya gabungkan empat dan lima. Empat ni berjalan ke masjid. Lima ni menunggu solat. Ha, kalau kita nak ambil satu lagi wuduk tadi pun boleh juga. Ha, tapi wuduk tu saya dah sebut tadi dah sempurnakan wuduk. Ha, ada dua sekali. Lepas tu saya buat empat dan empat dan lima. Ha, jadi selepas ini. Okey. Sekejap ada tanya soalan ulang balik menjawab seruan azan lepas aku bersaksi bila masa nak sebut selepas habis azan salah satu maksud dia selepas habis azan lah ha, selepas habis azan ha, okey kita pergi kepada uh, kepada yang keempat yang kelima dah habiskan perjalanan ha, berjalan jadi di sini kan agak-agak kalau kita dah jumpa hadis ni kan kita dah faham agak-agak lepas ni kalau kita pergi umrah kita nak tak cari hotel yang dekat bagi orang yang sihat lah eh? Ya, orang yang sihat macam masih muda sebab tu kalau kita ada ilmu kan kita tak kisah pun jauh sikit sebab apa lagi jauh kita berjalan Allah akan angkat darjat kita Allah hapuskan dosa kita Ya Allah Bukankah tujuan kita nak buat umrah ni salah satu tujuan kita nak hapuskan dosa kita, kita nak bertaubat pada Allah, betul tak? Kan? sayang peluang hapus dosa ni ada pada berjalan. Uh, lepas ni syarikat umrah tak pening nak, nak cari hotel. Sebab apa? Kita dapat uh, apa klien-klien yang tak kisah hotel tu jauh. <laughs> Tapi kena pergi awal lah nak buat salat berjemaah ya. uh, takut nanti terlepas kan. Okey nak dapat soal yang awal tu nak dapat doa malaikat yang kita baca pada kelas yang lalu yang ming minggu lepas tu Ha, maka kena pergi awal sikit lah. Ha, sebab tu, sebab tu, hotel ni, kita buat tempat tu, kita tidur sekejap dengan rehat je. Ha, sepatutnya at tikaf. Di okay, tu kita masuk buat lain lah, nanti buat amal lain. Okay, satu lagi hadis sebelum saya berhenti. Okay, satu lagi hadis. Kita tengok hadis pasal, uh, ini hadis pasal berjalan. Uh, hadis pasal kita nak berjalan sebab hadis tadi kata menghapuskan dosa angkat darjat kan dia sebut umum tapi hadis ni dia menerangkan macam mana hapus dosa tu macam mana angkat darjat tu baca hadis kedua ni sabda nabi sallallahu alaihi wasallam mantatahhara baitihi sesiapa yang telah bersuci di rumahnya summa masya ila baitin min buyutillah kemudian dia berjalan ke rumah di antara rumah-rumah Allah. Okey, dia pergi ke rumah-rumah Allah Taala ni nak buat apa? Untuk dia mengerjakan salah satu kewajipan yang telah Allah fardukan, iaitu solatlah. Mak dia dia nak dapat pahala berjalan tu, dia disyariatkan memang pergi ke masjid itu kerana Allah untuk solat. Ha. kalau pergi untuk meeting dia tak termasuklah. Sebab dia dikait besar dengan ibadat solat. Macam mana dia dapat pahala tu? Ha, di hadis menerangkan. Kanat tahu, Nabi kata, langkah-langkah kedua-dua langkahnya, Nabi kata apa? Ha, Ihdahuma. Salah satu daripada dua langkah. Dua langkah tu kan maksudnya kan kita ada dua kaki. Kanan dan kiri. Jadi Nabi kata setiap dari dua langkah tu kanan dan kiri tu kata Nabi apa dia ihdahuma tahutu khati'atan satu langkah menghapuskan kesalahan wal ukhra tarfa'u darajatan satu langkah lagi mengangkat darjat ha, kalau kita mulakan dengan kanan dulu kanan kiri kanan kiri kanan kiri kalau kanan tu melangkah fungsinya untuk menghapus dosa. Kiri pula untuk angkat darjat. Kanan balik hapus dosa. Kiri balik angkat darjat. Kalau tuan-tuan buat seribu langkah. Berapa banyak Allah hapuskan dosa. Berapa banyak Allah angkat darjat. Kita baca surah Al-Waqi'ah. teringin nak dapat darjat. Asabiku nasabiku teringin nak buat. Ha, masuk syurga kelas yang pertama dalam surat Rahman contohkan. Maka ini di antara cara dia. Lagi tinggi darjat kita, lagi besar nikmat dalam syurga. Lagi banyak dosa kita dihapuskan, lagi besar peluang kita untuk dimasukkan oleh Allah ke dalam syurga. Sebab dosa kita nanti akan ditimbang oleh Allah di hari akhirat. Ha, belum tentu lagi dosa kita yang kita ambil dari orang lain. Ha, itu dah satu bab dah. Kita tak faham tak maksud dia Nanti di hari akhirat Kita boleh tanggung dosa orang lain ha, Dosa orang yang muflis lah Dahlah dosa kita sedia banyak Lepas tu pula kita ambil pula dosa orang lain Dosa yang kita mengumpat orang Kita tak sempat nak minta maaf Ambil dosa dia Dan dosa sedia ada tu dah ada Tampung pula dosa orang lain Lepas tu kita ingat Pahala kita Allah Ta'ala terima semua Tak Kalau kita belajar lagi belum tentu pahala kita Allah terima. Sebab dalam setiap amal kita buat, belum tentu semua ikhlas. Betul tak? Dah pahala banyak dipotong. Dah pahala tak banyak Allah Ta'ala terima. Lepas tu pula, bagi pula dekat orang lain. Bagi ke orang lain tu macam mana? Kalau kita belajar buat muflis ni, dosa kita buat, kita kita contohnya kita mengatur orang tak sempat nak minta maaf. Jumpa balik ke hari akhirat, pahala kita bagi dekat dia, Ha, tapi kalau kalau kita langsung tak ada pahala aku tak ada pahala dah nak bagi kat kau ni dah habis dah maka kita ambil dosa kebebankan dekat kita Sebab tu kalau orang faham hari akhirat dia tahu dia ada ilmu dia akan ambil peluang ni jauh-jauh lah aku berjalan ni tak apalah panas ke sejuk ke apa ke banyak dosa ni dia banyakkan langkah dia satu langkah satu langkah satu langkah satu langkah Allah hapuskan dosa, Allah angkat darjat kepada dia. Dan sebaik-baiknya kalau kita ikut hadis ni, kalau boleh berwuduk siap-siap daripada rumah. Ha, dia ada kelebihan lain. Ha, tapi saya tak tapi saya tak sebutlah kelebihan itu. Sebab kalau kita fokus pasal wuduk saja dia akan banyak kelebihan. Tapi yang ini kita fokus pada satu kelebihan dari sudut penghapusan dosa. Okay, jadi tamatlah untuk amalan keempat dan kelima. Maka sama-samalah kita beramal. Mohon kekuatan dari Allah. Mohon Allah bagi kita bimbingan untuk kita mengamalkan apa yang kita telah belajar pada pagi ini. InsyaAllah minggu depan kita sambung nombor enam sampailah yang keberikutnya. Jadi kita akan gunakan semula nota untuk siri yang pertama bagi tajuk Amalan-amalan Penhapus Dosa. Bagi rakan-rakan, tuan-tuan dan perempuan yang belum lagi menerima nota, belum nak, nak dapatkan nota, kalau yang melihat di FB, tolong letakkan di bahagian komen. Ha, nanti saya akan uh, letak, saya akan jawab kom, uh, permintaan tuan-tuan dan perempuan, saya akan beri link Google Drive. Kalau ada rakan-rakan di FB yang boleh bantu, tolong kawan-kawan kita untuk dapatkan nota rujukan kita pada pagi ini yang kita akan gunakan juga pada minggu hadapan untuk siri yang kedua. Wallahu ta'ala a'lam. Kita nak jawab dulu kalau ada mana-mana persoalan dan pertanyaan. Yang mampu saya jawab, saya jawab. Sekejap. Sekejap ya boleh tak ambil air wudu dengan air panas air panas mana ni kalau air panas ni uh, yang membahayakan of course lah tak boleh uh, cuma air terdedah kepada matahari tu dia dikaitkan dengan air air yang terdedah dengan matahari tu wallahu taala alam kalau boleh janganlah ambil dengan air yang panas dari sudut membahayakan itu pun satu satu perkara. Okey. Okey, Soalan dekat chat tak ada? Ada secara verbal sebelum saya <tong> tanda. Ya, ya. ya sila jemaah jika ada soalan, jika tak ada soalan saya ada beberapa soalan ni Ustaz. Saya beri peluang kepada jemaah yang lain dulu. Okey. Sila jemaah ya jika ada. Jika tidak saya tanya ya Ustaz ya. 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 Okey, uh, hari ini banyak yang kita belajar yang menjadi eye-opener to us ya Ustaz. Banyak perkara-perkara yang kita overlook ataupun uh, tak perasan selama ini kan. Okey, contoh Ustaz ya. Uh, macam Ustaz kata tadilah, kita nak pergi umrah. Tanya dulu masjid yang dekat. Walhal kita tak nampak kelebihan-kelebihan yang jauhkan Ustaz ya. Uh -huh. Okey, soalan saya Ustaz. Baru saya tahu ustaz kata macam um, mana setiap kali kita berwuduk lagi banyak kita berwuduk maka banyaklah lagi dosa-dosa kecil -dosa kita yang terlerai. Ya betul. Betul ustaz ya. Hmm. Jadi kalau ustaz kita ni kadang-kadang duduk simpanlah wuduk kita. Maknanya kita dah ambil wuduk simpan-simpan supaya kita tak perlu ambil wuduk lagi for the next ibadah hmm. yang kita nak buat. Kan? Betul, betul. Tet Tapi sekarang ni macam like eh baiklah right, more mau wuduklah. Hmm, ah, ha, itu betul. apa pandangan Ustaz ya? Ya betul. Apa yang dikatakan tu adalah benar. Uh, saya pun tak tahu sama ada ada kelebihan menahan air semayang. Itu isu <laughs> pertama betul tak? Ada tak kelebihan menahan air semayang? Yang okay. adanya adalah kelebihan mengambil wudhu. Kalau kita kita macam ni. Kalau kita tak berwuduk, macam mana kita nak dapat kelebihan salat sunat selepas mengambil air semayang? Betul tak? Uh -huh. Ha, kita terlepas kelebihan yang Bilal bin Rabah tu. Yang Nabi dengar kasut dia dalam syurga, dia berjalan masuk dalam syurga depan Nabi tu. Yang mana Nabi tanya pada Bilal, uh -huh. apa amal yang kau harapkan ganjaran dari Allah? Dia kata, aku ni tak kira pagi, tak kira petang, setiap waktu, kalau aku setiap, sekali kali aku berwuduk, aku akan solat. Jadi kalau kita tahan wudhu kita, kita tak boleh buatlah solat selepas mengambil wudhu. <laughs> Faham tak maksud dia? Ya, ya. Ha, lagi satu, kita terlepaslah fadilat pada wudhu ni. Ha, dari sudut kesihatan, ada tak menahan menahan daripada membatalkan wudhu tu? Ada tak? Memang tak ada lah. <laughs> tak ada tak, tak impact dia tu kita tahan eh kan, contohnya kita apa apa perkara yang boleh membatalkan wuduk contoh ha, ya, jadi kalau kita tahan tahan kan kadang-kadang kan tak elok ya ya betul ha, jadi batal wuduk menahan buang kan Ah ha, menahan buang air mm -mm. Ha, sebenarnya sebenarnya tak bagus mm -mm -mm. Ha, ambil wuduk balik semula Ambil wuduk balik semula. Jadi sepatutnya betulkan. Bukan kita nak menahan wuduk. Sepatutnya adalah untuk memperbanyakkan wuduk. Wuduk. Kecuali tempat yang susah nak dapat air je lah kan Ustaz. Ha, itu sajalah. Ya, ya. kecuali ha? tempat yang susah, dapat air itu. Ya betul lah. Dia terkeluar daripada maklumat ini mm Okay. Ada yang bertanya sejak dekat chat tu, dia kata masuk air panas tu, kalau kita cuci kat tanah tinggi, ambil wuduk dengan air panas dalam bilik air. Boleh ke? Boleh lah kalau kita pakai yang shower yang ada air yang panas tu. Boleh lah. Tapi janganlah sampai. Kalau ada pilihan air yang tidak memudaratkan, yang tidak menyusahkan, tak apalah. Yang tadi tu bukan sengaja kita buat susah anti tak faham tak masuk saya. Kalau kita dah tak ada pilihan, contohnya hanya ada air, hanya ada air panas saja. Contohkan. Kan. Yang dekat heater dekat shower tu kan ada panas saja. Ah ha, itu termasuklah hadis tu. Ah ha, bukan bermaksud dia buat-buat susah. Ha, tapi kalau dia memang berada pada tempat yang sejuk ni, air dia memang sejuk. Ha, contoh ah ha, maka dia dapat kelebihan tadi wallahu taala alam. Ada soalan lain dia? ya? Ya masjidlah. Ah ya ya. Okey, uh, um, menjawab seruan azan ya. Yeah. Okey, uh, asyhadu alla ilaha illallah syarikalah. Okey, kalau ikut saya ustaz, uh, menjawab seruan azan ni adalah biasanya saya buat doa sesudah wuduk. Asyhadu alla ilaha illallah syarikalah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Allah majani minat tawabin. Okey, dua soalan hmm. kat sini saya nak tanya. Adakah yang doa sesudah wuduk yang saya baca tadi adalah sama hmm. dengan menjawab seolah sama dengan menjawab surat azan dalam nota ustaz? Okay. Hmm. Tapi macam ada perubahan sikit-sikit lah. Kedua Ustaz, yang saya baca, hmm. Allah ja'alni minat tawabin wa minal mutahhirin. Lepas tu saya punya kan Ustaz, nota Ustaz tak ada tau ayat yang selepas saya baca ni. Wa min Adakah itu um, penambahan yang tak sepatutnya saya tambah? Boleh Adakah saya kena buang yang itu? Atau maintain je hmm. yang dalam nota Ustaz? Okay Okey, Yang tambah yang perkataan yang kalau dalam ni dia tulis, sekejap eh. Dia, uh -huh. tulis pada, sekejap, ya. dia tulis pada uh, ja ja uh -huh. kan dia tulis pada Allahumma yeah. ja'alni minat tawabin wa ja'alni minal mutatahirin kan? Ya. tambah yang uh, uh -huh. salihin tu ya. Yes, yes. Okey ke bah tak okey ustaz ke saya kena buang benda ni? Eh, dah saya, dia, dah jadi dah okay, uh jadi. -huh. macam ni. Yang uh -huh. pertama, dari sudut makna okey, tak jadi masalah. Dari sudut okay. makna tu dia tidak bertentangan. Okay. dengan dia tidak penentangan dari sudut mana-mana pun sebab uh, menjadikan kita ibadik salihin itu maksudnya jadikanlah aku di kalangan hamba engkau yang salih boleh dalam berdoa lah, ya yeah, tiga, hmm. uh, jap. kita dari sudut mana tu, tu salah cuma saya kena semak semula tentang pertambahan lafaz selepas waja'ani minal mutatahirin tu. Okey, pertambahan itu. Okey, hmm. saya saya kena semak balik riwayat yang, okay, yang itu. Okay. So saya tak boleh nak jawab lagi. Okay, okay tetapi okay. tetapi dari sudut maknanya tak masalah. Uh, dia dalam bab doa ni dia agak terbuka sikit dari sudut abad doa ni sebab doa kan. Okay. okay. Uh, kita tak faham. Cuma kalau uh, cuma adakah Nabi baca tu sampai ibadikah soal itu yang tu saya kena semak balik. Saya memang saya pun terlepas pandang yang tu wallahu taala ya. alam nanti saya kena semak balik tolong ingatkan saya ya tentang Aha, penambahan wa okay. ibadikas solihin tu. Ah okey ustaz. Okay. Jadi bila kita refer balik ustaznya menjawab seruan azan ustaz, kebanyakan hmm. kita adalah kita membaca ha, bila azan ni kita baca Allahumma rabb hadhih da'wat. Ha, betul. Kan? Ya. Yeah. Ha, Jadi ha. kalau ikut memanglah Nabi Betul kan saya kalau saya silap? Memanglah Nabi tidak akan membaca doa ini kan Ustaz? Sebab doa ini adalah kita membaca untuk dia. Betul. Jadi dia tidak termasuklah dalam sunnah-sunnah Nabi. Saya betul ke saya silap? Ustaz tolong betulkan saya. Dia bukan sunnah Nabi. Maksud dia? Maksud saya, maksud saya amalan yang Ustaz beri ini adalah apa yang Nabi amalkan. Betul? Betul. Ya doa-doa semua yang Ustaz kasi adalah apa yang hmm. Nabi amalkan. Hmm. Jadi doa sesudah azan hmm. yang Allahumma rabb hazihid da'watit tam was salatil qa'imah kan kita memuji Nabi masa dalam doa kita ni kan? Ya, ya. Jadi tak uh, jadi betul kan saya ni memang baru terfikir ni Ustaz. Jadi hmm. memanglah Nabi tidak membaca ini sebab ini adalah kepada umatnya membaca Seolah kita memuji pada Nabi supaya Nabi dinaikkan dia punya darjatnya. Betul tak Ustaz? Kalau pemikiran saya ni betul ke salah? Maksud betul. Nabi tak baca tu apa? Saya tak faham kat situ. Maksud saya doa yang kita semua amalkan ni membaca doa sesudah azan yang saya sebut ini Nabi tidaklah mengamalkannya. Am right? Kalau Nabi tidak mengamalkannya Allahumma rabbana hazza tamma wasajjal Allah, inna Muhammadan wa qaina wa amara min bukan ke maknanya uh, kita menaikkan darjat Nabi Muhammad takkanlah nabi sendiri menaikkan darjat dia sendiri kepada Allah ke saya silap ustaz ini pemahaman yang kita kena betulkan sebenarnya ha. nabi ini memang Allah jadikan dia sebagai contoh uh -huh. untuk kita ikuti uh -huh. apa yang nabi apa yang nabi ajar pada kita itu semua termasuknya pada sunnah. kalau tidak Uh, kalau tidak bagaimana Nabi nak mengajar salawat dan salam Contoh okay. kepada kita Lepas tu kita jangan kecikkan makna sunnah ni Hanya pada apa yang Nabi buat Dikatakan sunnah ini Dikatakan hadis ini Dia juga uh -huh. dikaitkan dengan apa yang Nabi cakap Apa yang Nabi buat uh -huh. uh, Kita kena faham macam tu Kadang-kadang kita tak jumpa dalam bentuk Nabi bercakap, Nabi menyuruh. Tetapi dia dikaitkan dengan Nabi melakukannya. Okey, okey. Ha. Saya ingat ini kita memuji Allah supaya Allah mempertingkatkan darjat yeah, Nabi Muhammad. Yeah. Tahu tak? Ha, Betul. nasib baik saya tanya Ustaz. Saya dah macam terfikir dan, tadi. Ha. Dan ia pun adalah termasuk dalam sunnah Nabi lah. Okey, okey. Assalamualaikum okay, alaihi Ustaz you know why I ask this Sebab benda ni tidak ada dalam List-list ustaz Lapan nombor tiga terus pergi ke berjalan ke masjid Sebab tu saya terfikir kenapa Yang ini whereas kita Selama ni memang inilah doa kita Selepas azan kan Tetapi doa ini tidak termasuk dalam Ustaz punya list Itu yang buat saya tertanya-tanya itu sahaja ustaz <laughs> okay. Doa mana Doa mana termasuk dalam list tu yang mana satu eh? Allahumma rabbahadhi da'wati tamah Oh tak doa ah. tu doa tu ada cuma doa tu kan saya dah sebut kan, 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 kan saya dah nyatakan tadi Aha. doa itu kita dah ajar pada tajuk selawat dan salam oh, okay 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 ha, tak perlu saya tak masukkan dalam ni, ya yeah, sebab oh, okay, okay. Uh -huh. tajuk kita amal-amal penghapus dosa Bukan tajuk kita amal-amal untuk dapat syafaat. Okey, okey. okay, okay, so <laughs> okay, okay so, faham, tu, faham. Jelas ya, ha. eh, supaya okay. kita tak sesalah faham. Sebab tu kita ya. kena tahu pada penerangan awal-awal tu insyaAllah. Okey, okey. okay. Last last kali, awal-awal ucap bercerita pasal jin tadi Ustaz. Alright. Selama ni kita berfikir bila kita solat, bila kita di masjid, kita semua kata in between us mesti ada malaikat malaikat solat bersama sama kita tetapi ustaz kita tidak pernah menyebut yang jin juga solat bersama-sama kita sebab apa yang ustaz cakap tadi jin juga beribadah seperti kita tetapi kita tak pernah dengar yang mengatakan jin juga in between eh selit-selit antara kita macam malaikat selit -selit. apa pandangan ustaz kalau pandangan saya ni silap ustaz boleh ustaz komen sikit saya saya sebutkan ah. tadi saya tidak katakan jin dia solat dia solat bersama-sama dengan kita. Saya cuma nyatakan jin ah. ini dia bertanggungjawab, dia mempunyai tanggungjawab seperti kita. Okey. Ya, dia dia itu ditaklifkan oleh Allah. Dia juga ditang, diberikan tanggungjawab oleh Allah seperti kita. Seperti kita tu maksud dia bukanlah saya nak mengatakan secara spesifik kita solat dia pun solat, kita puasa dia pun puasa. Maksudnya adalah seperti kita ni bermakna dia pun dituntut untuk beribadat kepada Allah. Dia pun terikat dengan hukum hakam dia. Maksudnya kalau dia kalau dia murka kalau Allah murka pada dia mereka juga akan dikenakan azab dalil dia yang kata dalil dia yang kata jin ini dengan mm -hmm. kita sama sahaja dari sudut tanggungjawab dengan Allah taala tu sama sahaja dengan jin tu bukan bermakna kita kata sebiji yang kita buat ni sama jin tu, tu kena buat tetapi oh. yang samanya dari sudut yang besarnya adalah dari sudut beribadat kepada mm -hmm. Allah subhanahu wa taala. Mm -hmm. Okey, cuma ibadat mereka apa kita tidak tahu. Oh, kita tak tahu spesifik oh, kita tak oh, tahu. Okay, okay. Tak, tak tahu apa. Okey. Ah, okay, okay. dalil yang kata mereka sama dengan kita dalam beribadat, kita boleh rujuk dalam surah Az-Zariyat. Kalau kita rujuk dalam surah Az-Zariyat, surah nombor 51. Okey. Ayat nombor 56. Ayat nombor 56, surah nombor 51. All right. muka, surat, muka surat 523. All kita right. akan menemui Allah mengatakan وَمَا خَلَقَتُ الْجِنَّ وَالْإِنْثَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Tidak aku ciptakan jin dan manusia ini melainkan uh -huh. mereka itu ditugaskan uh -huh. untuk beribadat kepada Allah. Okey, okey. Oh itulah bila ha. saya fikir tadi dia ibadat saya membayangkan adakah di ibadat macam kita tidak ustaz so, ni eh? tak tahu macam mana eh ha, kita tidak okay. tahu macam ha, mana tahu. kita okay. kata kita tidak tahu kerana uh -huh. alam jin hmm. termasuk dalam perkara gaib. Ya, apabila ya, ya. dia termasuk dalam perkara gaib, kita tidak hmm. boleh membicarakan sesuatu melainkan hmm. kita perlu kepada sumbernya hmm. Secara okay. umum mereka juga dituntut beriman kepada rasul seperti kita dituntut beriman kepada rasul. Mm, mm, mm. Okey. Ya, ha. terima kasih Ustaz. Oh, Okey jemaah. Buka pada jumaat jika ada soalan. Terima kasih Ustaz banyak. Ah wa yakum. Okey, ada cepat jemaah, ada persoalan pertanyaan. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya puan. Okay, saya nak tanya pasal lah, doa yang Ustaz bagi yang tadi tu uh, Kalau kita baca, maksudnya baca selepas doa Lepas azan, lepas tu kita masukkan doa yang Ha syadu ilaha ilawah daulah syarikat hmm. Ya, yeah, ya yeah. Oh macam oh. itu Bukan yeah. yang sebab ada dengar satu ceramah tu Dia kata baca ketika sahut uh, seruan azan baca. syadu ala, ha, -ha. tu ha -ha. Ha. Ada juga pendapat kata macam tu Ketika mana ia ketika mana kata asyhadu la ilaha illallah kita sebut. Patut ataupun wasyhadu anna musalla patut baru sebut yang tu kan. Ada juga pendapat. Ha terus yang billahi ya. rabb. Ya. Ya, ada ha. juga pendapat. Tapi ada juga tafsirah mengatakan selepas. Oh, selepas saleh lah lebih baik. Eh, tak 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 saya tak kata macam tu, tapi dia ada perbezaan sebenarnya. Ada perbezaan pendapat oh. macam tu. Jadi yang kita sahut yang mana satu Ustaz lepas azan, doa azan itu ataupun ketika kita sahut seruan azan tu? Dia, dia apabila dia termasuk dalam perbezaan dalam menginterpretasi maklumat tersebut, bolehlah pada dua-dua keadaan tersebut. Jelas tak maksud dia? Oh, apabila... bolehlah, Alhamdulillah yeah. maksud Ya. Yeah. Sebab kita memang dituntut menyebut kalau sebut asyhadu allah kita sebut juga asyhadu allah bersebut asyhadu anna muhammad rasulullah kita juga sebut menyebut asyhadu anna Muhammad rasulullah sebab memang ada pendapat yang mengatakan ketika itu wallahu taala alam nanti mungkin kita kena cari uh, yang muktamad dia sebutkan apa sebab kalau ada perbezaan sebab nabi tidak menyebut spesifik nabi tidak menyebut apabila bacaan yang ketika bila ketika bila tu dia akan terbuka kepada interpretasi tadi tu. Itu cara dia. Cuma nak menentukan yang mana lebih abdol, Wallahu ta'ala alam. Sebab nak kata lebih abdol tu, dia mesti ada korinah dia. Dia mesti ada macam clue clue dia yang menunjukkan ia lebih abdol. Ha, itu nanti mungkin kita kena bincangkan pada kelas yang akan datang. Maknanya ada ha, dua ada satu soalan. Lagi ya ada satu ya. ada satu lagi ustaz ya. lepas kita baca doa lepas kita baca doa doa apa ni apa baca doa apa ni uh, wuduk okey ada yang mengatakan kita tidak boleh bercakap atau bertutur apa-apa pasal dunia maksudnya borak-borak tetapi kita kena concentrate uh, wuduk sampailah kita solat adakah itu sunnah nabi itu saja soalan ni kalau dia macam ni Uh, dia kita kena tahu bahawasanya uh, di manakah ataupun siapakah yang mengatakan kita tak boleh bercakap-cakap ketika kita berwuduk dan sebagainya. Tidak ada. Cuma yang disebut menyempurnakan wuduknya. Jika bercakap-cakap ketika berwuduk ke boleh menyebab kan berlakunya ketidaksempurnaan wuduk maka elakkan. Ha, dia kat situ je sebenarnya kemungkinan dia kalau kita tak fokus pasal wuduk takut wuduk kita tak sempurna. Tetapi adalah tidak boleh mengatakan doa kita takkan makbul kalau kita bercakap-cakap semasa berwuduk atau selepas berwuduk. Ha, kelebihan tu takkan dapat kalau kita bercakap-cakap selepas wuduk. Contoh lepas wuduk tiba-tiba bunyi handphone. Kan? Uh -huh. ah majlis telefon pula tu terjawab sekejap kita kata ah, tunggu jap tunggu jap sekejap tunggu aku nak aku nak wuduk jap kan contoh. adakah kita kita kena ambil wuduk semula ke atau ah, sebenarnya perkara itu tidak ada dari sudut nasnya ah, sebab dia kaitan dengan kaitan dengan pahala kaitan dengan kelebihan ni dia mesti ada nas yang menyebutkan cuma mungkin dari sudut mungkin dari sudut nak adapt lah kita kalau campur satu perkara dengan benda-benda lain takut nanti kita terlepas pandang, takut kita jadi lalai. Jadi sebaik-baiknya kita fokus. itulah yang dimaksudkan oleh para ulama Allah taala. Kau tak ada soalan? Saya nak buat satu pengumuman sikit ustaz ya. Boleh-boleh silakan silakan. Ah ha, okey. Tak ada tak ada soalan ke jemaah? Kau tak Selama ada saya nak. Ah ha, ada soalan ustaz. Ada satu yeah. lagi saya nak tanya kau ustaz. Yang tentang Salah. azan tadi tu ya. Bagaimana keadaan ha. kita uh, Kalau mendengar azan uh, Dengan kita dengar di TV Contohnya kan Boleh, boleh jawab uh, boleh Dengan jawab. ataupun Yang live punya Yang live punya boleh. Ha, uh, boleh Azan Tapi Keadaan tu antara Dengar dengan tidak Dengar dengan tidak tu Maksudnya macam mana puan Maksudnya dia jauh azan tu Kadang-kadang kita dengar kan uh, Tu tapi Tidak uh, tak jelas, tak jelas lah. Uh, kita jawab yang mana kita jelas lah. Kadang macam Allah, Allah, Allah tu kadang kita dengar. Lepas tu, uh, uh yeah. senyap, apa tu mungkin keadaan tu jauh ke ataupun keadaan yeah. tu yeah. mic, mic tu kan. Kita jawab mana yang kita dengar. Tu macam mana keadaan, keadaan, kita nak menjawab atau kita dengar. Kita kita jawab apa, yang apa kita dengar lah Iza Samir muazzin Apabila kamu telah mendengar Muazin, kalau tak dengar macam mana kita nak jawab kan? Nah, jadi kita jawab mana ya, kita dengar lah. Tapi Pampak kalau masalah. yang di TV tu, Ustaz? Kalau kat TV tu boleh lah. dia live. Masa TV, macam kita dalam dalam kereta, kita jawab. Berbeza yang bukan masuk waktu. Kadang-kadang kan, ada orang letak dia punya, bunyi dia bunyi adzan. <laughs> kan? Dia letak bunyi dia bunyi adzan kan? Dia nak islamik sangat tu, dia buat bunyi adzan. Ha, tapi belum masuk adzan lagi lah. Ya? Maka maka tak perlu lagi kita tak perlu lagi untuk kita menjawab dia wallahu taala alam selesai ya? puan salma boleh eh bermakna kalau macam kita agak-agak lah maksudnya kita nak ambil fadilat untuk kita menjawab azan doa tu kan lepas tu kita agak-agak lah walaupun kita tak dengar bila agak dah habis azan tu kita pun bacalah doa yang selepas azan tu gitu boleh hmm, boleh boleh kalau kita dah dengar yang pertama kan. Lepas tu, lepas tu kejap terputus suara, kejap dengar. Ah bolehlah kita ambil doa lepas azan. Sebab kita ada dengar azan tadi tu. Ah, tetapi dengan syarat kaitan dengan azan lah. Jangan yeah. contoh sekarang pukul 12.30. Tak ada azan, kita doa lepas azan lah. Yang tu memang tak kenalah lah. Tak dah, Maksudnya yang memang tadi. kita sure lah masuk waktu, waktu bah, azan yeah. kan. Ya, ya. Ya, ya. Terima kasih Ustaz. Sama-sama Allah. -sama.